Jalan. Sini masuk. Stop. Ya. Naik. Naik ya. Oke, jalan lagi. Terus jalan. Naik. Tembak-tembak mana tembak. Wow. Dia mau kemana? Bum bum kah? Bum bum. Bum bum. Bum bum. Ini lagi. Nih. Nah, coba lihat. Ada. Ada enggak? Bum bum. Wow. Titit titit. Titit. Boom boom. Kiss bye. Let. Hello. Hello. Lagi. Ria. Jam 1. Mana jam 1? Mana? Ini jam 1. Foto lu, foto. Titit.